Raja menganjurkan berbelanja lebih 160 bilion ringgit untuk projek berkaitan rail sehingga 2020 dalam usaha meningkatkan rangkaian pengangkutan untuk rakyat. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak berkata sejak 1990, kerajaan melabur lebih 50 bilion ringgit. Perdana Menteri berkata pertumbuhan industri rail dalam negara menjadi tanggungjawab besar ke atas kerajaan, penggiat industri serta agensi seperti Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan, Suruhanjaya Pengangkutan Darat dan Kumpulan Industri Kerajaan Malaysia bagi Teknologi Tinggi atau MITE. Beliau juga yakin Malaysia boleh berjaya dan cemerlang dalam perniagaan rail dan pada masa sama meningkatkan mobiliti rakyatnya secara mapan. The rail business is here to stay in Malaysia and will have a significant role, in fact a greater role, not only in creating employment but also improving mobility for our citizens and introducing continuous improvements and innovations to make it more efficient, safe, convenient and of course reliable mode of public transportation. Datuk Seri Najib yang juga Menteri Kewangan berkata demikian ketika merasmikan persidangan dan pameran antarabangsa perniagaan Rail Asia 2013. Gandingan usaha penyelidikan dan pembangunan, pemindahan teknologi, pekerja mahir dan belajar daripada negara yang maju dalam industri rail dapat menyokong pertumbuhan industri berkenaan. Selain itu, rail menjana dan meluaskan kemakmuran, mewujudkan pekerjaan dan membuka pasaran baru dan menyokong pertumbuhan ekonomi.